Sarawak mencatat dagangan berjumlah RM157 bilion tahun lepas dengan ekspor sebanyak RM117 bilion dan import sebanyak RM40 bilion. Menurut Ketua Menteri Tan Sri Adnan Haji Satim, jumlah dagangan ini meningkat 6.5% berbanding tahun 2013 iaitu sebanyak RM147 bilion. Jelasnya, destinasi ekspor Sarawak ialah Jepun sebanyak RM45.5 bilion, diikuti Korea Selatan RM12.45 bilion, Taiwan RM9.87 bilion, China RM7.9 bilion dan India RM6.29 bilion. Lima komoditi ekspor utama Sarawak adalah gas asli cecair berjumlah RM64.58 bilion, petroleum mentah dan keluaran petroleum RM24.23 bilion dan minyak kelapa sawit dan minyak isi rum kelapa sawit RM9.52 bilion. Selain itu, balak gergaji, kayu gergaji, papan lapis biasa, vinyl dan papan gentian ketupatan sederhana menyumbang RM7.12 bilion dan barangan daripada aluminium RM302 juta. Ketua Menteri menyatakan demikian pada perasmian Forum Pre-Export Anjuran Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia MARTRADE di Kuching. Teks ucapan beliau disampaikan oleh Menteri Muda Pembangunan Perindustrian Dato' Haji Julahi Narawi. Sementara itu, lebih banyak usahawan Sarawak digesa untuk mendaftar sebagai pengeksport dengan MARTRADE untuk menerokai pasaran luar negara. Setakat ini hanya terdapat 309 syarikat tempatan yang telah berbuat demikian. Usahawan tegasnya tidak boleh hanya bergantung kepada pasaran dalam negeri sahaja, malah harus lebih berani menerokai pasaran luar negara dengan menyertai program promosi MARTRADE. Kepakaran dan sijil yang dimiliki para pelajar lepasan Giat Mara bukan sahaja menyediakan laluan mudah untuk mereka memperolehi pekerjaan, malah ada dalam kalangan mereka yang telah berjaya menjadi usahawan yang cemerlang. Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, namun demikian masih lagi terdapat kekangan bagi pelajar Giat Mara untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat diploma atau ijazah disebabkan oleh keputusan Sijil Pelajaran Malaysia SPM mereka tidak memberangsangkan. Saya nak berbincang supaya pelajar-pelajar Giat Mara ini dengan sijil praktikal yang mereka ada di sini supaya dapat dikecualikan daripada keperluan sijil SPM. Kerana kita tak perlukan sijil SPM lagi. Sebab mereka dah ada sijil pembelajaran Giat Mara itu sendiri. Dan selepas IKM juga saya tengah berbincang dengan pihak UNICARE supaya kalau boleh kita nak bincang bagaimana pelajar-pelajar daripada Giat Mara yang masuk ke IKM dan sebagainya boleh melanjutkan pelajaran lebih tinggi lagi sehingga ke UNIKL dan sebagainya di peringkat diploma, ijazah dan sebagainya. Jadi kita akan sekali lihat perkara ini dengan lebih detail lagi, akan berbincang dengan Kementerian Pelajaran, Kementerian Pengajian Tinggi dan sebagainya. Datuk Seri Ismail Sabri ditemui media ketika mengadakan lawatan ke pusat Giat Mara di Sibu. Dalam pada itu, kementeriannya bercadang membina dua buah lagi Maktab Rendah Sains Mara MRSM di Sarawak, iaitu di bahagian Bintulu dan di Lawas dalam rancangan Malaysia ke-11 RMK-11. Setakat ini, Sarawak mempunyai tiga MRSM iaitu di Kuching, Betung dan di Mukah. Turut dicadangkan ialah pembinaan sebuah lagi Giat Mara iaitu di Seratok dan sebuah lagi Institut Kemahiran Desa Infra di Samarahan. Ketika ini Sarawak mempunyai 31 buah Giat Mara dan sebuah Infra iaitu di Kuching. Seramai 6 orang warga negara Indonesia ditahan dalam serbuan Ops Ikrar di tapak pembinaan di Jalan Datuk Muhammad Musa, Kota Samarahan semalam kerana disyaki melanggar akta dan peraturan-peraturan imigresen. Menurut kenyataan media daripada bahagian penguatkuasa Jabatan Imigresen bahagian Kuching, tiga daripadanya ditahan kerana disyaki melakukan kesalahan di bawah Seksyen 6-1-C Akta Imigresen 1959 Palang 63 kerana tidak memiliki sebarang dokumen perjalanan yang sah dan pas yang sah untuk berada di Malaysia. Manakala tiga lagi ditahan kerana disyaki melanggar Peraturan 11-7-A Peraturan-peraturan Imigresen 1963 kerana bekerja tanpa permit kerja yang sah di premis tersebut. Kesemua parti tersebut dibawa ke depo tahanan Imigresen Semunja Sirian untuk tindakan dan siasatan lanjut. Operasi diketuai oleh Timbalan Penolong Pengarah Imigresen Mahuen Runis dengan kekuatan anggota seramai 39 orang.
Masyarakat setempat diminta bekerjasama dan memahami aspek bidang kuasa Polis Diraja Malaysia PDRM dan tidak meletakkan semua masalah sosial di bahu mereka. Timbalan Pesuruh Jaya Polis Sarawak, Datuk Dr. Chai Kin Chung negaskan kebelakangan ini ekspektasi masyarakat terhadap pihak polis amat tinggi sehingga semua masalah sosial yang berlaku dirujuk kepada pihak polis sedangkan ianya di luar bidang kuasa mereka. Isu lesen perniagaan misalnya di mana ia sering dirujuk kepada pihak polis walaupun pihaknya bukan agensi penguatkuasaan utama bagi isu tersebut sehingga ada pihak menunding jari kepada pihaknya kerana tiada tindakan undang-undang diambil. Ada agensi lain dia patut ambil tindakan dulu. Ya. So, masyarakat perlu memahami ini. Ya. So, sama-sama kita wujudkan banyak agensi. Ada yang lead agensi ya, dalam isu-isu macam isu berkenaan tanah, lead agensinya land and survey. Lead isu berkenaan immigration, immigration lead agency. So, crime PDRM lead agency. Datuk Dr. Chai memberitahu demikian kepada pemberita selepas lawatan kerjanya di Ibu Pejabat Polis daerah Kuching. Jelasnya bagi isu tersebut, agensi penguat kuasa utamanya ialah pihak berkuasa tempatan dan pihak polis sebagai agensi penguat kuasaan utama jenayah akan mengambil alih jika ianya menyumbang kepada jenayah sosial. Tambah Datuk Dr. Chai, bidang kuasa PDRM mempunyai sempadan tersendiri dan adalah tidak wajar sekiranya pihak beliau mengambil tindakan di luar bidang kuasa mereka. Kerajaan negeri sentiasa prihatin terhadap kebajikan rakyat tanpa mengira kaum, bangsa dan agama. Ini terbukti apabila kerajaan menghulurkan lebih RM800,000 bantuan wang ehsan banjir kepada 1,613 keluarga yang terjejas banjir pada awal tahun ini bagi daerah Kuching pagi tadi. Menurut Presiden Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Senator Datuk Profesor Dr. Sim Kuih Hian, setiap keluarga menerima RM500 dan beliau berharap bantuan itu sedikit sebanyak membantu meringankan beban penerima. Datuk Dr. Sim ditemui pemberita selepas majlis penyerahan wang ehsan banjir bagi daerah Kuching di Dewan Suara Kuching. I hope that this will help them to do some of the small repairs and the damages that they suffer since at the beginning, the flood beginning of the year. Tambah beliau, kerajaan sentiasa terus menambah baik pelbagai kemudahan infrastruktur dari semasa ke semasa dalam menangani masalah banjir di negeri ini. Sementara itu, para penerima yang ditemui menyambut baik bantuan itu. Ya, apa-apa pun situ, kami mengucapkan ribuan terima kasih juga lah dengan pihak kerajaan, khususnya kerajaan negeri Sarawak, kena prihatin terhadap rakyatnya yang dalam kesusahan. Kami rasa alhamdulillah juga lah sebab kami ada bantuan macam tu nak. Dapat juga kita nampung apa-apa juga dalam rumah nun. Dikit pun kami rasa macam ada juga lah prihatin sidak kerajaan juga nak dengan sidak pasal-pasal banjir tu lah. I am grateful to the Sarawak government for giving us the flood relief. So although we lost a few things, it's very helpful to buy back some of them. So I'm very thankful to the government and the Sarawak people. Bersyukurlah mendapat bantuan. Bermula tahun depan, penyerahan bantuan serupa akan diambil alih oleh Jabatan Pertahanan Awam Negeri Sarawak, JPAM, daripada pejabat daerah Kuching. Ini memandangkan JPAM terlibat secara langsung dalam aktiviti menyelamat mangsa banjir. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk Lintas Langsung Nasional 5 petang ini.